والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. قال المصنف العلامة الشيخ سعيد حوا بما نقل عن إحياء علوم الدين للإمام الغزالي رحمه الله ونفع الله بعلومهما في الدارين آمين. Bila engkau mengucapkan aku berlindung kepada Allah dari syaitan yang terkutuk, iaitu a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Di semasa kita mengerjakan salat, kata dia, setelah selesai kita membaca doa iftitah yang telah pun disebutkan sebelum ini, penghayatan batin yang sepatutnya hadir ketika kita membaca doa iftitah. Jadi masuklah kita pada mengucapkan atau membaca a'udzubillahi minasyaitonir rajim. A'udzu, aku berlindung, billah, dengan Allah, dari syaitan ar-rajim. Ar-rajim al-la'in, yang terlaknat. Apa makna laknat? Iaitu terusir daripada rahmat. Maka ketahuilah bahawa ia adalah musuh, ia yakni syaitan adalah musuh kamu yang senantiasa mengintai untuk memalingkan hati kamu dari Allah. Itulah yang disebut dengan al-khannas, yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Daripada bisikan al-waswas, yakni al-muwaswis. Bisikan, daripada bisikan, aku berlindung denganmu ya Allah daripada bisikan yang satu makhluk yang menghasut, yang muwaswis, yang berusaha untuk menyampaikan bisikan-bisikan jahat. Al-khannas iaitu yang mencari peluang, ketika manusia lemah dia akan tampil, dan ketika manusia kuat dia akan melarikan diri, iaitu merujuk kepada syaitan al-khannas. Dia adalah musuh yang sentiasa mengintai untuk memalingkan hatimu dari Allah, semata-mata kerana dengki kepada munajat yang kau ucapkan kepada Allah dan dengki kerana sujudmu kepadanya, padahal dia dilaknat dengan sebab satu kali sujud yang ditinggalkannya dulu, iaitu ketika Allah memerintahkan Nabi sekalian malaikat untuk sujud kepada Adam AS. Semua mereka sujud kecuali Iblis. Permintaanmu akan perlindungan Allah darinya ialah dengan meninggalkan apa yang disenanginya, yang disenangi oleh syaitan, dan menggantinya dengan apa yang disenangi oleh Allah, bukan dengan ucapan semata-mata. Jadi bila kita mengucapkan a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bermakna kita minta lindung dengan Allah daripada godaan, hasutan syaitan yang dilaknat, yang terusir daripada rahmat Allah. Maka hendaklah kita sedari bahawasanya hakikat sebenar menjauhi syaitan itu ialah dengan meninggalkan hasutan dia, bisikan dia, dan meninggalkan apa yang dikehendaki oleh syaitan dan beralih kepada apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang disenangi oleh Allah, yang disukai, dicintai oleh Allah. Adapun berkenaan dengan bacaan, maksudnya bacaan dalam salat, secara umumnya kata pengarang kitab kita ini, manusia terbagi menjadi 3 golongan dalam masalah bacaan dalam solat. Sama ada bacaan Al-Quran, tasbih, takbir, doa dan sebagainya.
Pertama, orang yang lidahnya sahaja bergerak tetapi hatinya lalai. Yang kedua, orang yang lidahnya bergerak dan hatinya mengikuti lidah sehingga dapat memahami dan mendengarnya. Yang mana hatinya orang yang di samping lidahnya menuturkan bacaan, dia memaksa hatinya untuk mengikuti bacaan-bacaan yang disebut oleh lidah itu. Seolah-olah dia mendengarnya dari orang lain. Seolah-olah kita mendengar orang lain cakap dan kita cuba memahaminya. Yang ketiga, orang yang hatinya telah terlebih dahulu menyerap nilai-nilai, kemudian lidah melayani hati untuk menterjemahkannya. Ini yang paling tinggi lah. Bukan hati yang kalau yang kedua tadi, hati mengikuti lidah. Yang ni lidah mengikuti hati. Mana hatinya sudah sedia ada kebesaran Allah, lalu lidahnya hanya mengungkap saja. Di samping dia mengungkap bacaan-bacaan itu yang menunjukkan ada ketikanya menggambarkan pengharapan, ada ketikanya menggambarkan kebesaran kepada Allah, dan kebesaran, pengharapan, takut pada Allah itu sudah sedia ada dalam hatinya. Jadi yang pertama, yang kedua tadi, kata dia bacaan itu merupakan darjat ashabul yamin. Ashab al-yamin. Orang yang hatinya memerhati apa yang ditutur oleh lidah. Adapun yang ketiga ini adalah as-sabiqun, orang yang paling cemerlang, maka lidahnya menuturkan, menterjemahkan apa yang ada dalam hati dia. Jadi dia membaca Al-Quran, dia baca zikrullah bagi mengungkapkan kebesaran Allah, pengharapan kepada Allah sebagaimana yang sudah tersemat, yang sudah tersemat dalam hatinya. Dan ini darjat penghayatan manusia ini dapat kita faham bila kita membaca satu ayat dalam surah Qaf. Di mana Allah Ta'ala menyebutkan inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa syahidun. Sesungguhnya pada demikian itu, yakni pengajaran yang ingin disampaikan, ibarat-ibarat contoh-contoh yang disampaikan oleh Allah dalam Al-Quran itu, ladzikra, sungguh terdapat peringatan. Untuk siapa? Kata Allah, liman kana lahu qalbun. Bagi orang yang adalah baginya itu hati. Orang yang memiliki hati. Iaitu hati yang hidup, kata ulama. Atau al-qasam'a, orang yang menadahkan pendengarannya. Wa huwa syahidun, dalam keadaan hadir hatinya bersama dengan pendengarannya. Jadi itu tangga dipanggil penghayatan batin. Yang pertama, orang yang sudah memiliki hati yang hidup dan dia mudah tersentuh dengan ayat Quran, dengan bacaan zikrullah dan sebagainya. Dan yang keduanya adalah orang yang belum lagi memiliki hati yang hidup. Maka orang itu dia memerlukan pada pemerhatian. Dia perlu merenung, menadahkan telinga, dengar, faham. Dan pada masa yang sama, wahuwa syahidun, ini hadirul qalb. Dan dia menghadirkan hatinya untuk merenung apa yang dia dengar. Perincian terjemahan. Perincian terjemahan nilai-nilai itu ialah apabila engkau mengucapkan. Jadi perincian bagi nilai-nilai dia panggil, nilai-nilai yang perlu untuk kita hayati dalam hati kita ini, daripada bacaan-bacaan khususnya yang dimaksudkan di sini adalah Al-Fatihah dan juga bacaan-bacaan lain.
bacaan Al-Quran yang lain lah dalam solat ialah seperti berikut, kata dia. Jadi nilai-nilai, maksud di sini adalah nilai-nilai kerohanian, nilai-nilai batin, penghayatan. Jadi satu perincinya ialah apabila engkau mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, maka niatkanlah tabaruk untuk memulai bacaan kalamullah. Jadi makna untuk minta berkat lah. Kerana Nabi SAW menyebutkan dalam hadis, tujuan baca Bismillah ini, setiap urusan yang baik itu adalah untuk memohon berkat Allah. Sebagaimana dalam satu hadis, Nabi SAW bersabda, kullu amrin zibalin lam yubda' bi bismillahi fahuwa abtar. Setiap urusan kamu yang tidak dimulai dengan bismillah, maka urusan itu akan menjadi abtar. Abtar ni makna lumpuh ataupun kudung dan cacat. Kata ulama, apa makna cacat? Iaitu hilang barakah ataupun kurang keberkatannya. Jadi fungsi Bismillahirrahmanirrahim selain daripada mengingatkan kita kepada Allah bagi setiap urusan kita, supaya kita tidak terjebak dalam perkara yang haram, kerana dengan kita baca Bismillah itu kita ingat kepada Allah. Selain itu adalah untuk kita memohon barakah. Barakah ini ziyadatul khair, yang kebaikan yang semakin bertambah daripada urusan yang kita buat itu. Kita minta agar Allah menatijahkan yang baik yang tidak pernah berhenti daripada urusan yang kita lakukan dengan memulainya dengan nama Allah Subhanahu wa taala. Sebagian ulama menyatakan Bismillahirrahmanirrahim bukan sahaja litabaruk. Ba situ. Bismillah dengan nama Allah. Sebagian ulama menyatakan ba itu dengan mana? Dengan bertabaruk, dengan memohon barakah. Sebagian ulama menyatakan isti'anah. Ba itu lil isti'anah, dengan mohon pertolongan. Contohnya macam kita nak baca Quran. Maknanya takdirnya ialah aqra'ul Qur'ana Bismillahirrahmanirrahim. Aku membaca Al-Quran dengan memohon barakah. Ataupun aku membaca Quran dengan memohon pertolongan daripada Allah. Dan sebagai ulama menyatakan ba' di situ dengan makna musahabah. Dengan makna musahabah. Dan berdamping. Aku membaca dengan didampingi oleh Allah. Dengan musahabah. Dengan berdamping kepada Allah. Allah tidak meninggalkan. Mudah-mudahan Allah tidak meninggalkan aku dalam urusanku ini. Jadi betul juga bila kita memakai pakaian, maka aku memakai pakaian dengan nama Allah. Ini dengan memohon barakah Allah, ataupun dengan memohon pertolongan Allah, ataupun dengan senantiasa berada di bawah jagaan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu perincian pada Bismillahirrahmanirrahim. Walaupun di sini dia hanya sebut satu saja makna, itu ba' itu makna tabaruk, tapi para ulama menyebutkan ada dua lagi. Tabaruk, isti'anah wal musahabah. Dan fahamilah bahawa semua urusan adalah dengan izin Allah. Sehingga sudah semestinya segala puji milik Allah. Jadi bila kita menyebutkan segala pujian sanjungan adalah milik Allah, kerana segala yang berlaku di alam ini tidak akan berlaku melainkan dengan keizinan daripada Allah. Yakni rasa syukur harus disampaikan kepada Allah kerana segala nikmat berasal dari Allah. Jadi alhamdulillah li syukri. Jadi sebenarnya kalau mengikut Syekh Al-Ghazali dalam kitabnya Nahwa Tafsir Al-Mawdu'i del Quran Al-Karim, kata dia alhamdu itu ada tiga. Ada tiga makna adalah alhamdu itu. Sebagai ulama kata alhamdu itu ialah syukur. Segala puji bagi Allah. Makna tujuannya adalah untuk
menzahirkan terima kasih kepada Allah yang melimpahi nikmat. Segala puji bagimu ya Allah kerana melimpahkan nikmat ke atas kami. Tapi kata Syekh Al-Ghazali rahimahullah, dalam alhamdulillah itu ada 3. Al-madhu was-sana'u wasyukru. Al-madhu was-sana'u wasyukru. Mana pujian. Pujian, mana kita memuji Allah atas kemuliaan, dia panggil, atas keagungan zat dia, itu dia panggil as-sana'. Kemudian al-madhu. Ada sebagian mufassir menyatakan bahawa salah satu daripadanya itu menunjukkan kepada kesenantiasaan. Beza di antara al-madhu was-sana'. Ini memuji Allah dengan dengan kerana kehebatan dia, dengan kerana kepemurahan dia, kehebatan dia. Itu al-madhu. As-sana', mana kita memuji kerana kepemurahan dia. Dan kemudian asyukru, kita memuji Allah kerana ingin dipanggil menzahirkan terima kasih. Terima kasih. Dan sebagai ulama mentafsirkan alhamdulillah dengan kata mereka al-wasfu bil jamil, mensifatkan Allah dengan keindahan, ala jihati tabjil wa ta'zim, kerana untuk mengagung dan juga untuk ta'zim, tabjil, ta'zim, untuk mengagungkan Allah, wa tabjil, untuk menzahirkan rasa kebesaran Allah dalam hati. Dan sebagai ulama mentafsirkan alhamdu, kata mereka zikrul mahmud bisifatil kamal, menyebut orang yang hendak kita sanjung, kita puji itu bisifatil kamal, dengan segala sifat-sifat kesempurnaan, mahabbatan wa ta'ziman, kita menyebutnya dengan kerana kasih dan juga kerana keagungan. Jadi takrifan yang kedua ini dia masuk pula unsur kerana kasih, yang bukan kerana kita bahasa agung daripada Allah, tapi kerana kasih, juga kerana kasih kepada Allah Ta'ala. Jadi sebab itu syukur kepada Allah ni tidak semestinya kerana dengan sebab bima awlahu minan ni'am, kerana Allah telah beri keutamaan kepada kita dengan nikmat-nikmat. Bahkan pada saat kita diuji oleh Allah Ta'ala juga, kita tetap bersyukur kepada Allah. Bersyukur kerana kebesaran dia. Yang bersyukur kerana di sebalik ujian itu ada hikmah yang belum kita ketahui. Walaupun kita tidak menyukai ujian tersebut kerana menyakitkan, menyusahkan, tapi tetap ada hikmah pada kemudian hari. Sebab itu kita bersyukur kepada Allah. Yakni rasa syukur harus disampaikan kepada Allah kerana segala nikmat berasal dari Allah. Barang siapa meyakini nikmat berasal dari selain Allah atau bersyukur kepada selain Allah, maka basmalah dan hamdalahnya mengandung kekurangan sesuai dengan keberpalingannya kepada selain Allah. Jadi kesempurnaan lafaz syukur itu, lafaz tahmid itu ialah apabila hati kita turut mendetikkan bahwasanya segala nikmat daripada Allah, tidak ada suatu pun daripada yang lain selain daripada Allah. Bila engkau mengucapkan Ar-Rahmanur Rahim, maka hadirkanlah di dalam hatimu berbagai macam kelembutannya, yakni rahmatnya, agar engkau dapat melihat rahmatnya dengan jelas, sehingga akan menumbuhkan harapan kepadanya. Okay. Jadi hadirlah hati. Bila kita sebut Ar-Rahmanur Rahim, kena hadirkan perasaan rahmah Allah Ta'ala itu dalam hidup kita yang telah, sehingga mana rahmah ini iaitu
banyak makna sebenarnya dalam Quran. Kalau kita perhatikan kata rahmat dalam Quran. Ada ketikanya Allah Ta'ala sebut rahmat itu merujuk kepada wahyu. Wahyu itu hidayah yang dia berikan, taufik. Dan ada ketikanya Allah SWT menyebutkan perkataan rahmat itu dengan merujuk kepada rezeki dan merujuk kepada hujan. Dan ada ketikanya Allah Ta'ala menyebutkan rahmat itu merujuk ke keampunan. Dan ada ketikanya rahmat itu Allah Ta'ala sebut dengan merujuk kepada syurga. Syurga. Dan rahmat juga adalah gandingan sebalik kepada laknat. Laknat. Kemudian tumbuhkan rasa ta'zim. Jadi dengan kita selalu menyebut Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanir Rahim, itu kata dia menumbuhkan harapan kepada Allah. Harapan kepada keampunan, harapan kepada rezeki, harapan kepada syurga, harapan kepada hidayah dan sebagainya. Kemudian tumbuhkan rasa ta'zim dan takut dengan bacaan Malik Yaumiddin. Malik mana Tuhan yang memiliki. Jadi sebab itu ada dua qiraat yang sabit mutawatir daripada Nabi SAW. Sama ada dibaca dengan panjang, dengan mad, Maliki, sebagaimana bacaan kita. Hafaz, riwayat Hafaz dan Asim. Maliki Yaumiddin. Ada mad. Maka beri makna yang memiliki. Yang boleh juga dibaca dengan Malik. Malik Yaumiddin. Makna raja, penguasa. Penghayatan akan keagungannya harus ditumbuhkan. Kerana tidak ada kerajaan. Harus dengan makna mesti. Mesti ditumbuhkan dalam hati. Kerana tidak ada kerajaan kecuali baginya, makna miliknya. Sedangkan rasa takut perlu ditumbuhkan. Selain pada rasa keagungan, rasa takut juga perlu ditumbuhkan. Kerana dahsyatnya hari pembalasan yang ada dalam kekuasaannya. Itu mana Malik Yaumiddin. Jadi ada dua penghayatan batin di sini, Malik Yaumiddin. Satu, penghayatan bahawasanya Allah lah yang berkuasa. Yang berkuasa. Yang agung. Yang kedua, Allah lah yang menguasai hari pembalasan. Jadi perlu kita rasa gerun, takut macam mana nasib kita nanti di akhirat nanti, pada hari pembalasan nanti. Kemudian perbaruilah keikhlasan dengan ucapan Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu, ya lil hasri. Itu sebut keikhlasan itu. Kalau tanpa ya na'buduka, kami menyembahmu ya Allah. Maknanya boleh juga menyembah yang lain. Mana na'buduka, kami sedang menyembahmu. Mungkin selepas ini kami akan menyembah yang lain pula. Tapi bila digunakan iyyaka, dipanggil salah satu daripada adatul hasri dalam bahasa Arab. Iyyaka makna hanya sahaja engkau. Iyyaka. Sebab tu ulama mentafsirkan iyyaka na'budu nakhussuka bil ibadati. Kami mengkhususkan ibadah kami kepada engkau saja ya Allah. Maknanya kami tak akan sembah yang lain. Itu iyyaka na'budu. Dan kemudian perbaikilah keikhlasan, ketulusan ibadah kita kepada Allah apabila kita mengucapkan iyyaka na'budu. Dan perbaharuilah kesedaran akan ketidakmampuan. Keperluan, mana betapa perlunya kita. Keterlucutan. Kemudian perbaharuilah kesedaran. Kesedaran dalam hati kita akan ketidakmampuan kita. Dengan diri sendiri kita tak mampu. Keperluan, betapa perlunya kita kepada Allah.
Itu yang digunakan dalam surah Al-Ikhlas, As-Samad. As-Samad maknanya satu zat tasmadu ilaihi makhluqat, al-makhluqat, al-khalaiq. Yang mana satu zat yang mana yang menuju kepadanya sekalian makhluk untuk mendapat hajat masing-masing. Itu mana As-Samad. Jadi begitulah. Kemudian keterlucutan dari segala daya dan kekuatan. Maknanya kita melucutkan diri kita daripada segala daya dan kekuatan. Ini terjemahan benar min haulin wa quwwatin. Haulin selalu orang Melayu mana terjemahan kita dia terjemah haulin la haula wala quwwata. Selalu terjemahkan tidak ada daya dan tidak ada kekuatan. Tapi sebenarnya dua-dua tu samalah, daya dan kekuatan. Jadi apa makna haula? Apa makna quwwata? Quwwata makna kekuatan lah. Daya pun sama juga. Haula. Haula ni adalah hilah. Ya Allah, tidak ada hilah bagi kami. Untuk kami menjayakan sebarang rancangan kami. Mana hilah, mana perancangan lah. Tidak ada hilah, tidak ada ruang, tidak ada celah untuk kami mengelak daripada kesilapan, kegerugian dan apa sajalah. Kalau tidak engkau tolong kami, tidak engkau bantukan. Jadi segala hilah, segala perancangan, segala ikhtiar untuk menjayakan sesuatu, untuk mengelak daripada sesuatu, tidak ada, ya Allah. Begitu tidak ada kekuatan untuk menjayakan sesuatu, melainkan dengan kurniaan-Mu, ya Allah, dan keizinan. Yaitu ketika kita mengucapkan wa iyyaka nasta'in. Mana kita hadir hati kita tak mampu, ya Allah. Engkaulah yang sangat kami perlukan. Kami melucutkan daripada diri kami segala hilah dan juga segala daya dan kekuatan. Dan kami mengharap kepada-Mu saja, ya Allah. Wa iyyaka nasta'in. Dan sebahagian mufassir berkata nasta'in natawakkal. Wa iyyaka na'budu, hanya kepada Engkau, ya Allah, kami menyembah. Wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepada Engkau kami bertawakal. Kerana dalam ayat lain Allah Ta'ala kata fa'budhu wa tawakkal alaih. Maka sembahlah kamu akan Dia dan bertawakallah kamu kepadanya. Sering Allah Ta'ala ulangkan sembah dan juga tawakal. Sedarilah bahawa ketaatanmu tidak akan terwujud kecuali dengan pertolongannya. Jadi sebab itu nasta'in, sebagai ulama kata, hanya kepada-Mu ya Allah kami beribadah. Wa iyyaka nasta'in, hanya kepada-Mu kami mohon pertolongan, yakni untuk beribadah kepada-Mu. Bagi ulama sebut begitu. Baginya segala kurnia, malah milik Allah. Segala kurniaan itu adalah milik Allah kerana telah memperkenankanmu untuk mentaatinya. Termasuk kurnia Allah yang paling besar adalah Dia memberi kesedaran kepada kita, taufik kepada kita untuk kita beribadat kepada Dia, mentaati Dia. Meminta kepada-Mu berkhidmat. Di antara kurniaan pada Allah, di antara kurnia Allah ialah Dia yang memerintahkan, meminta kepada-Mu. Dia yang memerintahkan kamu untuk berkhidmat dengan menyembahnya. Dan menjadikanmu berhak melakukan munajat kepadanya. Dan menjadikan kamu dan memiliki, dia panggil, hak untuk melakukan munajat kepadanya. Jadi, kalau Allah Ta'ala tak pilih kita untuk munajat kepada Dia, itu satu kerugian yang sangat besar. Kerana munajat kepada Allah itu merupakan hak Allah Ta'ala. Dan Dia nak berikan kepada siapa yang Dia pilih. Seandainya Dia tidak memperkenankanmu, nescaya engkau termasuk orang-orang yang terusir bersama syaitan yang terkutuk. Cuba perhatikan. Malaikat, bila disuruh oleh Allah untuk sujud kepada Adam AS, maka malaikat dipilih oleh Allah untuk menjadi orang yang taat. Maka mereka sujud. Lalu mereka mendapat keredaan Allah. Iblis pula tidak dipilih oleh Allah untuk taat. Maka dia tidak sujud. Akhirnya
dia menjadi orang yang terkutuk, yang terusir. La'in. Al-rajim maknanya yang terusir daripada rahmat Allah Ta'ala. Sebab itu dalam hadis berkenaan dengan sujud tilawah, Nabi menyatakan sallallahu alaihi wasallam, apabila seseorang itu dia membaca ayat-ayat sujud, lalu dia sujud, iblis akan menangis. Iblis akan menangis, iblis berkata, ya, itulah ya, iblis, engkau dulu disuruh sujud, engkau tidak sujud, maka engkau terusir daripada syurga. Tengok mereka disuruh sujud, mereka sujud, lalu mereka mendapat syurga. Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kesimpulannya, apabila engkau telah mengucapkan ta'awuz, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, basmalah, bismillahirrahmanirrahim, tahmid, dan menampakkan keperluan kamu akan pertolongan secara mutlak, pertolongan dari Allah, maka tentukanlah permintaanmu. Jadi setelah kita mengikrarkan pengertian-pengertian tadi, maka untuk langkah yang berikutnya ialah kita minta kepada Allah. Tadi kita dah sebut Allah lah yang mana yang melindungi kita, Allah lah yang memiliki rahmat, yang Allah lah yang berkuasa, dan hanya kepada Dia lah yang kita sembah, dan hanya kepada Dia lah juga kita minta pertolongan. Maka sekarang ni tentukanlah permintaanmu. Maka kemukakanlah hajat kamu kepada Allah, dan janganlah engkau meminta dan namun janganlah engkau minta kecuali keperluanmu yang paling penting. Ataupun kita boleh masuk ke sini, janganlah kamu minta melainkan kamu meminta terlebih dahulu keperluan kamu yang paling penting, iaitu hidayah. Hidayah kepada jalan yang lurus. Itu ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami, ya Allah, ke jalan lurus, iaitu permintaan yang menuntun kami ke sisimu. Maknanya apa makna kita menyebutkan ihdinas siratal mustaqim? Tunjukkanlah kami jalan lurus. Kata pengarang kitab kita ini, kita mohon, ya Allah, tuntunkanlah kami ke sisimu dan hantarkanlah kami kepada keridaan-Mu. Itu makna ihdinas siratal mustaqim. Pimpinlah kami, ya Allah, ke jalan-Mu yang lurus, ke sisimu, dan bawalah kami kepada keridaan-Mu. Kemudian tambahlah dengan penjelasan, rincian, penegasan dan pembuktian dengan orang-orang yang telah tambah sikit situ, dengan membaca kisah. Jadi untuk lebih jelas lagi, untuk lebih rinci lagi, untuk lebih menegaskan lagi dan juga membuktikan lagi, yang panggil keperluan kita kepada jalan lurus ini, kita boleh baca kisah para nabi, siddiqin, syuhada dan as-salihin. Bukan orang-orang yang dimurkainya dari kalangan orang kafir dan orang yang menyimpang dari kalangan Yahudi Nasrani. Jadi kenapa dia kata untuk menambahkan penjelasan, rincian, ketegasan lagi, kita perlu dan juga pembuktian. Pembuktian bahawa perlunya, pentingnya kita berada di atas jalan lurus ini, iaitu dengan kita membaca kisah para nabi, para siddiqin, para syuhada, as-salihin, dan kita mengharapkan agar Allah melimpahi nikmat kepada kita sebagaimana nikmat yang Allah Ta'ala limpahkan kepada mereka ini. Dan juga bukan orang dimurkai, iaitu Yahudi, dan bukan orang Yahudi, dan bukan orang yang dimurkai Allah dari kalangan orang kafir, itu orang Yahudi, dan orang yang menyimpang, iaitu orang Nasrani. Kemudian mohonlah jawapan seraya mengucapkan amin. Jawapan ini mana perkenan. Kemudian mohonlah perkenan Allah daripada doa yang kamu lafazkan, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
dengan kamu mengucapkan amin. Amin makna istajib doa-ana ya Allah. Itu amin. Amin dengan makna amin istajib. Kenankanlah ya Allah doa-doa kami. Jadi dalam surah An-Nisa ayat 69. Kenapa disebut di sini as-siddiqin, asy-syuhada, an-nabiyyin, para nabi, para siddiqin, syuhada, salihin. Pada ketika kita membaca doa ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami jalan lurus, itu jalan orang-orang dilimpahi nikmat pada mereka. Itu perincian kepada jalan lurus. Itu karena dalam surah An-Nisa ayat 69 Allah Taala menyebutkan wa may yuti'illaha war rasul, barang siapa mentaati Allah dan Rasul, fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu, maka mereka itu akan bersama-sama di akhirat nanti dengan orang-orang yang telah dilimpahi nikmat oleh Allah kepada mereka, yang terdiri daripada para nabi, para siddiqin, para syuhada dan juga para salihin. Apabila engkau membaca Al-Fatihah dengan cara demikian, maka mudah-mudahan engkau termasuk orang-orang disebut oleh Allah dalam sebuah hadis qudsi. Iaitu Allah Ta'ala menyebutkan qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain. Aku telah membahagikan dua as-salat. As-salat di sini makna Fatihah. Ya, sebab itu di antara nama surah Fatihah ini memiliki banyak nama. Di antaranya Asy-Syifa, di antaranya Ummul Quran, Ummul Kitab, dan salah satu nama Al-Fatihah ialah As-Salat. As-Salah. Kerana Fatihah ini wajib dibaca dalam setiap kali salat. Maka kata Allah, aku telah bahagikan Fatihah ini kepada dua. Sebahagian untukku dan sebahagian untuk hamba-Ku. Sebahagian untukku dan sebahagian lagi untuk hamba-Ku. Dan bagi hamba-Ku apa yang dia minta. Bagi hamba-Ku apa yang dia minta. Makalah hadis ini dibawa oleh Imam Al-Ghazali separuh. Kerana orang dulu dia bawa ayat Quran separuh. Kerana kebanyakan penuntut ilmu menghafal Quran dulu sebelum belajar. Jadi bila ulama sebut awal terhujung, maka dia boleh kaitkan dengan keseluruhan ayat yang sudah ada dalam kepala. Hadis pun sama juga. Tapi orang hari ini bila dibawa separuh, jadi kita tak boleh nak faham. Ya. Jadi dalam hadis sebagaimana yang ada kursi, sebagaimana yang dicatat oleh Imam Muslim dalam sahihnya daripada Abu Hurairah. Kata Nabi SAW, Allah berfirman, aku membahagikan as-salah, yakni suratul Fatihah, di antara aku dan hamba-Ku dua bahagian. Yakni sebahagian untukku dan sebahagian untuk hamba-Ku, dan untuk hamba-Ku apa yang dia minta. Ya. Apabila hamba melafazkan Alhamdulillahirabbil alamin, maka Allah berkata, hamba-Ku telah memuji aku. Ini untuk Allah. Bila kita mengucapkan Alhamdulillahirabbil alamin, kata Allah, hamba-Ku telah menunaikan hakku, iaitu memujiku. Bila hamba melafazkan Ar-Rahmanir Rahim, berkata Allah, hamba-Ku menyanjungku. Hamba-Ku menyanjungku. Itu dipanggil apa? Istilah yang tadi, hamba-Ku madahani. Hamidani abdi. Bila sebut Alhamdulillah alamin, hamba-Ku telah bertahmid kepadaku. Ini mujiku. Wa idza qala Ar-Rahmanir Rahim, hamba-Ku asna alayya abdi. As-sana dia panggil. Wa idza qala ya malik yaumiddin majjadani abdi. Bila hamba berkata malik yaumiddin, maka Allah berkata, hamba-Ku telah memuliakan aku, ataupun hamba-Ku telah menyerahkan urusannya kepadaku. Dan bila hamba mengucapkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah berkata, ini adalah antara aku dan hamba-Ku, dan untuk hamba-Ku apa yang dia minta. Yang tadi untuk Allah Ta'ala semata-mata. Yang ni pula di antara aku dan juga hamba-Ku. Mana perjanjian aku dan hamba-Ku, dan untuk hamba-Ku apa yang dia minta selepas ini. Bila hamba-Ku melafazkan ihdinas siratal mustaqim, berkata Allah, ini adalah untuk hamba-Ku. Baginya apa yang dia minta. Baginya apa yang dia minta.
Jadi setelah kita menunaikan hak Allah, maka Allah menunaikan hak kita. Bila kita menunaikan hak Allah, iaitu memuji Allah, menyanjung Allah, memuliakan Allah, memuji Allah dengan tahmid, menyanjung Allah dengan Ar-Rahmanir Rahim, kemudian dengan memuliakan Allah dengan Malik Yawmiddin, maka Allah Ta'ala mengurniakan pula kepada kita hidayah. Dan maknanya baginya apa yang dia minta, Allah Ta'ala akan beri pada kita. Dan itulah juga kata Imam Ghazali, maksud ucapan Sami Allahu liman hamidah, yang kita ucapkan sebaik daripada kita bangun daripada rokok kita. Seandainya salatmu tidak mendapat apa-apa selain bahawa engkau disebut Allah dalam kemuliaan dan keagungannya, maka hal itu sudah merupakan perolehan yang sangat besar. Ini kita sambung dalam bacaan yang akan datang, insyaAllah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih, Ustaz. Sama, insyaAllah. Apa lagi, insyaAllah.